Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para pendengar Media Permata YouTube channel. And pada hari ini kita kembali lagi di podcast Sembang Santai for Media Permata. Yang mana sebelum kita meneruskan apa saya membicarakan mengenai dengan topik kita pada hari ini, apa podcast kita pada hari ini tajuknya, saya ingin mengalu-alukan para pelanggan ataupun pendengar Media Permata YouTube channel, jangan lupa untuk klik like dan share Media Permata YouTube channel. Okey, sebelum saya memperkenalkanlah dua orang tetamu kita yang tidak asing lagi. Alhamdulillah kembali lagi diorang balik-balik di sini ni kerana macam banyak sambutan lah yang untuk mengalu-alukan diorang datang. Apanya orang pandai berkurapak. Alhamdulillah. Okey, artinya sebelum saya mau introduce tajuk kita ni, okey, tetamu kita yang pertama ni, okey, boleh memperkenalkan nama lah sajalah. Okey, saya Wati Wati lah saja. Saya Radiator. Okey, terima kasih kedua kerana berkesudian kali ini lagi untuk tani bersama-sama berkongsi pandangan, pengalaman kita ni. Dan seperti yang macam perbincangan kita lah, mestilah kita sedia maklum apa yang tani bincangkan ni pada hari ini. Alhamdulillah, pada hari ini kita akan membincangkan mengenai dengan topik bahan alami untuk kecantikan. Okey, yang mana podcast ni memanglah seperti yang kita sedia maklum untuk tadi membincangkanlah apa-apa saja isu perbincangan yang menarik, yang trending, yang dapat tadi berkongsi pengalaman dan pandangan peribadi kita ni lah sesama. Artinya pengalaman santai saja yang dapat tadi anukanlah untuk para pendengar kita ni. Saya kembali kepada soalan yang pertama lah mungkin kepada Radi kali dulu Boleh? Boleh Alhamdulillah. Okey, mungkin Radi saya kan bertanya lah mengenai dengan kenapa Radi macam tertarik lah, lebih tertarik menggunakan bahan alami khusus dalam penjagaan kecantikan, atau apa pandangan Radi sendiri? Kalau secara pribadinya tu, kalau yang pakai barang alami tu ya sudah tentu ya murah, senang didapati and murah lah juga. And selamat. Selamat. Yang penting selamat lah, ada bahan campuran bahan kimia apa tu. Okey, macam mana dengan Wati sendiri? Apa pandangannya? Kenapa bahan alami itu lebih macam disyorkan lah? So bagi pandangan saya lah sendiri menggunakan bahan-bahan alami ni bukan saja ianya mudah macam untuk kecantikan dapat selain dari ia murah. Actually barang-barang untuk alami ni ia boleh dapat diperolehi di dapur juga, macam penggunaan kunyit, nyorang halia, and then macam madu, banyak. Tidak perlu nyorang kecantikan keluar lagi ke kedai. Barang itu actually ada sudah sebenarnya di dapur yang boleh kita guna pakai untuk macam kita olah macam telur apa tu kan. Ia boleh digabung dengan produk-produk macam dengan bahan-bahan alam yang lain lah. Tapi nyorang dengan nyorang jangan jadi campur nyorang segala macam kita membuat apa tu. So ia ada nyorang adalah macam untuk kalau kan mask ke muka kita gunakan telur macam biano, dia bagi madu and then itu saja. Berpadukan adalah tani liat tani liat lah. Tani tahu apa khasiat-khasiat. Mungkin Radi pada masa ni ada mengamalkan lah macam produk-produk alami ni, bahan-bahan alami secara peribadi lah. Ada. Selalunya pakai badak pupur. Tahu ke tu? Badak pupur itu dari baras. Okey. Dari baras. Ya, lulur kan? lulur. Tapi baras satu ya di prosesnya tu ya secara manual tu kan, diproses, dipisar. Jadinya sudah jadi serbuk atau bukan saja ia dapat untuk muka, seluruh badan pun boleh lah. Artinya pemakaian yang itu sejak lama sudahkah mengamalkan macam itu? Lama sudah. Pasal itu pun mula ini yang membuat dulu lah orang tua-tua dulu kan. Artinya nasihat pasal orang tua-tua duluan ni orang lebih menggunakan bahan alami ya tak kadang-kadang kalau tani lihat macam tadi bezakan macam orang-orang tua, orang yang veteran baik orang berumur tapi macam kadang-kadang orang punya macam kulit atau masih apa ni orang macam tegang. Yes. Masih macam orang umur 50 lebih pun bila ditanya berapa umur kita ni, padahal anu sudah tahu berumur sudah. Tapi sebenarnya orang
ada bah yang dorang gunakan tu kan untuk orang kan menyihatkan tubuh badan tu. Mungkin macam Wati mungkin ada macam salah satu produk yang ingin dikongsikan lah yang macam menjadi amalan bukan saja untuk diri sendiri, untuk ahli keluarga kah, apakah yang macam untuk bukan saja kesihatan dalaman kita ni, luaran, apabila kalau macam ada berlakunya macam sakit, demam, apa mungkin macam seperti contoh minyak, apakah yang diamalkan yang alami, apa saja tu? Okey. So kalau macam untuk penggunaan luaran biasanya minyak kelapa lah tu macam minyak kata ni, orang dulu-duluan ni orang berkilat pulang tu rambut dah tu orang kalau minyak kata ni tu orang melintas lalat merakat je ni kan. So minyak tu berkilat bah. Jadi atulah digunakan diurut badan orang rakat pulang tu rasanya kalau bagi ketani. Tapi kalau kanak-kanak yang masa ni bila diurut atau dengan macam rakat-rakat tu berkusut kan, tapi sebenarnya ada khasiatnya. Dan macam atu dari segi luaran kalau macam dari segi dalaman yang biasalah diamalkan orang halia. Kalau bila sudah macam rasa ketani macam panas badan apa tu, ada orang suka minum halia. Halia tu ditumbuknya, dicampurnya dengan air panas and then baginya madu. And then ada juga lemon. Lemon ni macam orang ia bukan saja untuk kan menjaga badan, kalau bini-bini macam bentuk badan, macam ia juga orang bagus untuk macam mencuci dalaman parut. Katanya itulah macam orang itulah macam melawaskan every pagi tu orang rutin tu sentiasa sebab Indah perlu orang kata ni perlukan mengambil produk-produk yang masa ni atau itulah Okey, mungkin macam barang apa ni bahan alamiah ni ia macam something yang macam sesuatu yang pada masa ni macam kan generasi muda pada masa ni macam Indah berapakan tahu macam itu yang produk-produk yang berjenama di sana yang dorang rasakan atau lebih menjamin dah. Tapi hakikatnya kalau sekiranya tadi Indah tahu apa kesan sampingannya kan, mungkin macam apa pandangan Radi sendirilah macam melihat sebagai salah seorang belia lah melihat kepada macam produk macam alamiah ni perlu diketengahkan kepada mengapa pentingnya untuk generasi kita pada masa ni. Penting manfaatnya tu ya sebelum diketengahkan tu ketani mesti bagi tahu dulu arah apa tu belia-belia tu supaya dorang aware barang tu, especially yang produk-produk tu kalau tercampur bahan kimia apa ia punya kesannya yang boleh membawa kanser selalunya. Penyakit kanser tu ia Indah nukan tu detect awal. Kalau sudah berumur baru tah ia detect ia punya awal-awal nyaman pulang tu orang ni macam orang apa yang kata ni harapkan tu melalui produk ni ia on the spot cepat responnya tu cepat tapi kata ni Indah melihat side angle lain lagi kan, kesannya yang kemudian lah macam tu. Mungkin macam mana kesedaran ni ia perlu diketengahkan oleh orang-orang yang berkepentingan lah. Memanglah kita tahu Kementerian Kesihatan yang melibatkan orang pakar-pakar lah, orang lebih pakar dalam bidang ni. Dan untuk bahan alamiah ni macam kalau boleh macam ada agensi-agensi tu yang mengupkan macam warga-warga emas kita ni lah untuk tampil, untuk mengetengahkan produk ni. Macam kalau di tamu-tamu tu macam di Saibah dorang tu ditampilkan macam diketengahkan lah untuk membawa kongsi. Sebagai contoh macam dorang kena bawa di sekolah ke apakah untuk menyampaikan perkara-perkara memberikan betul yang produk-produk alamiah ni actually masih relevan di zaman masa ni. Bukannya hanya diguna pakai waktu yang orang zaman waktu nini-nini ketania, actually ia still relevan lah masa ni, especially macam kalau macam untuk orang yang lepas bersalin macam orang yang lepas bersalin tu kalau nya ketani macam orang Brunei ketani panggil apa tu irup-irupan. Irup-irupan ni actually is barang alami pengguna, ia 100% alami macam ia gabungan herba and then macam segala serai halia apa tu lagi kunyit, asam jawa tu macam untuk membuat jus kunyit tu. Itu pun digunakan actually untuk minuman jus kunyit tu bukan pulang semestinya minum waktu time lepas bersalin, lepas berpantang. Macam ketani
Yang Mas Ani pun boleh sebenarnya, tapi Indah digalakkan untuk secara kerap. Kerap lah. Pasal macam ni orang itu actually untuk kesihatan ketani tenaga mengadun tenaga. Kalau orang dulu kan tu macam kalau ni dulu orang lebih prefer mengadun sendiri. Mengadun sendiri, orang puas hati, and then jumlahnya banyak, and then kebersihan tu cara pengandalian tu orang tidak ada timbul ragu-ragu macam tu. Bukan pulang ketani Indah mau membeli di luar, tapi ada orang lebih suka orang membuat sendiri. Lihat macam misalnya kalau dari lingkungan keluarga tu yang mengamalkan benda-benda tu, tu macam turun kepada boleh jadi bisnes juga. Benar. Macam ada pengalaman lah, saya ada membeli kan satu produk tu, ada salah seorang usahawan tempatan kita ni yang lulur kita, yang lulur macam lulur tadi tu. Alhamdulillah ada yang macam kadang-kadang ada penyakit eczema apa itu ini disebabkan yang mengamatkan lulur tu. Baiklah dengan penggunaannya berbulan-bulan, jadikan rutin dan membersihkan. Actually lulur tu pun digunakan waktu time kahwin tu. Kalau yang kata ni belulut untuk untuk membuang sel-sel kulit mati sebenarnya, betul kan. Tapi kalau mengangkat seri kan. Okey, mungkin ada lagi macam pandangan lah macam lain dari segi macam untuk melihat apa saja produk-produk yang diketengahkan yang perlu yang macam pada masa ni yang macam dah kena gunakan tetapi perlu. Okey, kalau aku bagi saya lah macam jamu. Actually bukan hanya untuk orang yang orang yang kahwin, orang yang lepas bersalin. Untuk orang ketani pun boleh mengambil jamu. Dan jamu tu yang lebih menarik lagi masa ni. Kalau dulu terpaksa diadun lagi tu kalau orang dulu ni kita. Tapi masa ni jamu tu sudah diolah menjadi bentuk macam pil. Tapi ia bukan mengandungi bahan-bahan pengawet. Ia alami. Tapi kan diadun macam dorang jadikan bulat dia untuk senang disimpan di dalam beg, dibawa ke sana kemari. Macam itulah. Mungkin macam Radhi ada macam ulasan mengenai dengan dari segi macam mengapa dari segi penggunaan macam bahan alami ni digunakan setiap hari. Apa amalan macam sebelum tidur ke, apakah ada yang diamalkan? Tips-tips lah untuk kecantikan yang menggunakan bahan alami. Boleh kongsikan lah sebagai penutup. Kalau yang itu selalu pakai toner tu sajalah, toner dari Timon tu. Timon tu pun boleh lah dikisar satu airnya tu diparah apa. Boleh je Timon tu untuk mata juga kan. Airnya tu lepas di blend diparah and then jadikan toner muka. Lagi ada some orang Indah dapat mungkin kalau pakai yang bahan alami tu boleh mudah allergic. Macam saya sendiri pakai apa tu namanya, lidah buaya tu gatal tulang jadinya. Mungkin pasal tekanan getahnya kali apa jadinya mesti ada pengetahuan. Perlu diketahui juga apa yang tadi allergic. Yang berada ujung-ujung kan lawa saja, hantam saja. Dia tadi ikut saja. Bahaya saja. Okey, alhamdulillah. Okey, terima kasih kepada kedua jemputan kita ni yang mana sudah berkongsi serba sedikit mengenai dengan kecantikan yang pandangan kecantikan menggunakan dengan bahan alami yang dorang ketengahkan. Okey, mungkin macam menyentuh mengenai secara rumusan lah dari segi kecantikan menggunakan bahan alami ni perlu tadi ketahui ia adalah sangat mudah untuk didapati, jimat dan selamat. Tetapi apa yang perlu tadi ketahui dari segi penggunaannya tu perlulah ada macam ala kadarnya lah. Dengan suka-suka hati tadi menggunakan apa perlu tadi ada pemantauan daripada orang-orang ketua kita ni yang lebih pakar dalam bidang itu. Dan dari segi kecantikan ni lah semoga bukan sahaja tadi dikurniakan oleh Allah SWT kecantikan luaran tetapi kecantikan jiwa juga supaya tadi sama-sama lah untuk sama-sama meniti kehidupan ni dengan lebih cantik dan sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya mengakhiri, jangan lupa untuk klik like dan share Media Permata YouTube channel dan kembali lagi di lain episode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.